Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustazah Hafiza. Hari ini kita akan belajar matematik tahun 4 dengan tajuk banding dan susun nombor. Yang kedua, nombor genap dan nombor ganjil. Kita akan menggunakan buku teks matematik tahun 4. Sebelum kita teruskan, mari kita lihat apa yang murid akan dapat untuk pelajaran hari ini. Okey, yang pertama, banding dan susun nombor. Murid-murid dapat menyusun nombor mengikut tertib menaik dan tertib menurun. Yang kedua, murid-murid dapat melengkapkan sebarang rangkaian nombor secara tertib menaik dan tertib menurun. Baik, untuk tajuk nombor genap dan nombor ganjil, yang pertama, murid-murid akan dapat mencirikan nombor genap dan nombor ganjil. Yang kedua, murid-murid dapat mengelaskan nombor genap dan nombor ganjil. Kita teruskan dengan contoh yang pertama, banding dan susun nombor. Yang berikut ialah bilangan penduduk Iban di empat buah daerah di Sarawak pada tahun 2010. Okey. Di daerah Lawas 1105 Lubuk Antu 24712 Bintulu 75141 dan Sibu 69000 711 Soalan A antara Bintulu antara Bintulu dengan Sibu. Penduduk Iban di manakah yang lebih banyak? Okey, murid-murid kena perhatikan betul-betul soalan ni. Antara Bintulu dan Sibu. Jadi, kita hanya perhatikan bilangan penduduk di Bintulu dan Sibu sahaja. Mula-mula sekali, murid-murid perlu perhatikan dan tentukan tempat nilai uh, digit setiap nombor. Okey, yang pertama kita tengok bintulu 75,141. Okey, ini bintulu dan ini adalah sibu. Okey. Kita tengok digit yang pertama, digit yang paling besar sekali adalah puluh ribu antara, antara kedua-dua nombor ini, 7 dan 6, yang manakah digit yang paling besar? Digit yang paling besar adalah 7. Tu, Jadi, sudah tentu jawapannya adalah bintulu. Mudah kan? Jadi, jawapan penduduk Iban lebih banyak. Okey, kat bawah ni ada tulis. Penduduk Iban lebih banyak di Bintulu. Okey. Seterusnya kita tengok B. Susun. Okey, soalan ini di, uh, mula-mula diminta untuk susun. Susun keempat-empat bilangan penduduk Iban dalam tertib menaik. Okey, bagaimana tertib menaik? Tertib menaik mesti bermula daripada nombor yang paling kecil kepada nombor yang paling besar. Okey, seperti biasa disebabkan nilai-nilai digit ini adalah lebih daripada satu murid-murid mesti kena susun dahulu mana digit-digit uh, yang paling besar, yang mana paling kecil. Okey, pertama kita susun dahulu untuk daerah lawas. Okey, ini daerah lawas. Okey, susun dulu tempat nilai tempat daerah lawas ada satu ribu, ada 100, ada kosong puluh, ada lima sa. Okey, begitu juga dengan Lubu Antu, Bintulu dan Sibu. Okey, bagaimana kita nak tahu tempat ataupun daerah mana yang paling sedikit? Okey, kita tengok daripada belakang dulu. Tengok daripada sah. Okey, daripada sah, okey, semua nombor ada. Daripada puluh, semua nombor ada. Ratus, semua nombor ada. Ribu. Semua ada. Puluh ribu. Okey, tengok puluh ribu. Hanya satu saja daerah yang tiada nombor. Tengok kat sini. Tak ada nombor kan? Lawas. Jadi, lawas adalah nombor ataupun daerah yang paling sedikit. Paling sedikit bilangan penduduk. Jadi, lawas adalah lawas adalah susunan Susunan daerah yang pertama. Jadi boleh tulis lawas. Okey kat sini dah tulis dah tertik menaik. Lawas adalah daerah yang pertama paling sedikit. Okey dah selesai lawas. Jadi kita tengok pula uh, ada tiga lagi daerah. Tengok kat sini pula. Ni puluh ribu ada tiga nombor. Uh, ini yang paling besar. Okey nombor yang paling besar. Uh, ataupun nilai tempat yang paling besar. Inilah tempat yang paling besar kita lihat. Okey, kemudian selepas kita dah tengok inilah tempat yang paling besar, kita tengok pula digit yang paling kecil. Okey, digit yang paling kecil antara 2, 7 dan 6. 2, 7, 6. Mana yang paling kecil? Okey, 2. Jadi, susunan tertib yang kedua adalah nombor 2 ni lah. Nombor 2 ni daerah apa? Bermula dengan 2, daerah lubuk. Antu. Okey, tulis bilangan eh uh, bilangan penduduk daerah Lubuk Antu. Okey, yang ketiga kita nak tentukan. Okey, dah selesai dah tempat yang kedua. Tempat yang ketiga ni ada dua lagi nombor, 7 dan 6. Mana digit paling kecil? Ha, 6. Jadi susun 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 nombor bilangan uh, penduduk yang bermula dengan digit 6. Kat mana? Daerah mana? sibu okey jadi kita susun ni sibu 69711 okey sambung yang terakhir adalah daerah bintulu yang paling banyak dan paling besar sekali digit dia iaitu 75141 siap tertib menaik Seterusnya, murid-murid buka muka surat tujuh. Kita tengok contoh yang kedua. Jadual menunjukkan bilangan kanak-kanak yang meminati permainan tradisional di sebuah daerah. Okey, ada empat permainan. Yang pertama, galah panjang, lompat tikus, lompat getah dan batu seremban. Okey, kita tengok soalan A nyatakan permainan yang kurang diminati. Kurang diminati lompat tikus atau batu seremban. Okey. Antara lompat tikus atau batu seremban. Seperti contoh yang pertama, kita tentukan dahulu nilai tempat bagi setiap permainan. Yang pertama kita lihat lompat tikus. Lompat tikus kita senaraikan seperti dalam jadual ni. Okey, kemudian kita senaraikan untuk batu seremban. Okey, senaraikan dekat bawah dia seperti ini. Seterusnya, kita tentukan nilai digit setiap tempat. Yang mana paling kecil? Mula-mula kita baca di bahagian paling kiri puluh ribu. Okey, kita tengok puluh ribu ni. Okey, tak ada masalah. Nilai dia satu sama. Okey, selesai. Mari kita tengok nilai tempat yang kedua. Ribu. Okey, antara dua digit tiga dan empat yang mana paling kecil. Paling kecil, kenapa paling kecil? Sebab soalan dia minta kurang diminati. Apabila kurang diminati, bilangannya rendah. Bilangannya sedikit. Jadi kita tengok nilai digit yang sedikit. Antara 3 dan 4, nilai yang paling sedikit adalah 3. Jadi, okey. jadi jawapan dia adalah yang pertama ni lah. Yang pertama ni apa? 13,719. Iaitu lompat tikus. Okey, Jawapan boleh tulis seperti dalam buku ni. Permainan yang kurang diminati ialah lompat tikus. Seterusnya kita tengok soalan B. Okey, soalan B susun. Susun nombor dalam tertib menurun. Okey, tertib menurun, macam mana nak susun dalam tertib menurun? Tertib menurun bermula daripada nombor yang paling besar. Nombor yang paling, tulis nilai paling besar hingga nilai paling kecil. Okey, kita susun dahulu. Tengok ada empat permainan. Kita tentukan. Uh, seperti contoh yang pertama tadi, kita susun. Kita susun dulu nilai tempat. Seperti contoh B ni, seperti uh, gambar yang kita lihat. Uh, tengok ada kanak-kanak uh, uh, India perempuan ni. Uh, dia dibuat garis lurus macam ni kan okey ni garis nombor garis nombor ni okey bermula dengan uh, nombor 13700 okey sambung 13719 okey selepas tu 14000 kemudian sambung 14419 okey sambung 15000 15202 dan 15000 367. Okey. Dan kita dah boleh susun. Mana nilai yang paling besar? Yang belakang ni, 15367. Okey, apakah nilai ini? Apakah permainan ini? Galah panjang. Kita susun daripada nilai yang paling besar, bilangan paling besar hingga bilangan yang paling sedikit. Okey, ini adalah tertib menurun. Berbeza dengan contoh satu. Contoh satu yang tertib menaik. Contoh yang kedua ni tertib menurun. Okey. Mudah sahaja. Murid-murid boleh buka muka surat seterusnya iaitu muka surat sembilan. Okey. Nombor genap dan nombor ganjil. Mari kita lihat dialog keluarga dekat dalam gambar ni. Okey. Yang pertama Okey, tengok anak ni bertanya, "Ayah, mengapakah susunan nombor itu bukan dalam urutan satu-satu? Nombor mana yang dimasukkan?" Okey, tengok atas ni ada ada susunan nombor. Okey, susunan nombor itu bukan urutan satu-satu bermaksud bukan urutan satu, dua, tiga dan seterusnya. Uh, anak tu pelik lah, anak lelaki tu pelik. Okey, kemudian ayah dia jawab nombor itu disusun dalam nombor ganjil dan nombor genap. Okey, nombor ganjil dan nombor genap. Anak tu terfikir, kita tengok anak ni terfikir apa. Semua nombor genap ada dalam sifar dua semua nombor genap ada dalam sifir 2. Mari kita tengok nombor genap. Senarai nombor genap di bawah ni. Okey. Kita tengok ada 2, 4, 6. Okey. Memang betul. Nombor genap ada dalam sifir 2. Bagaimana dengan nombor ganjil? Nombor ganjil adalah di antara nombor genap. Bagaimana kita nak tentukan nombor ganjil dan nombor genap ini? kita tengok contoh yang kedua. Kita kita perhatikan bagaimana penyelesaian untuk kita tentukan nombor nombor yang kita uh, tengok tu nombor yang kita nampak tu adalah nombor ganjil ke nombor genap. Kita tengok yang pertama. Ni contoh yang kedua eh murid boleh tengok dalam buku masing-masing. Contoh yang kedua. Yang manakah nombor genap atau nombor ganjil? Okey ada pilihan 13 dan juga 18. Kita kira, kita uji antara dua nombor ni mana yang genap, mana yang ganjil. Cara dia adalah kita gunakan operasi bahagi. Ingat lagi tak, macam mana nak selesaikan operasi bahagi? Okey, tengok dalam gambar tu. Bahagikan 13 dengan dua. Okey, bahagikan 13 dengan dua. Ada baki bermakna 13 ialah nombor ganjil. Ada baki. 13 bahagi 2 dalam sifar 2 yang paling hampir dengan jawapan 13 adalah 2 darab 6. 2 darab 6 adalah 12. Okey, 12 kemudian kita selesaikan. Satu, tolak satu. Habis, selesai. Tiada, tadi tadi nombor. Tiga, tolak dua. Ada baki satu. Jadi, apabila sesuatu nombor dibahagi dengan dua, ada baki, itu adalah nombor ganjil. Okey, kita tengok pula. 18. Bahagikan 18 dengan 2 juga. Okey, dalam sifir 2, jawapan yang ada nilai 18 adalah apabila 2 didarabkan dengan 9. Okey, 2 darab 9 dapat 18 jadi tiada baki. Bermaksud 18 adalah nombor genap. Tengok bahagian tips. Nombor ganjil berakhir dengan satu tiga lima tujuh sembilan. Nombor genap berakhir dengan kosong dua empat enam dan lapan. Ini adalah tips. Contoh dekat sebelah sini ada contoh tiga puluh dua. Murid-murid cuba di rumah apakah nombor 32 ini nombor genap atau nombor ganjil? Nombor 85. Nombor genap atau nombor ganjil? Cuba murid-murid buktikan sendiri di rumah. Buat uh, buat operasi bahagi. Cuba bahagi dengan nilai 2. Apa jawapan dia? Tengok yang atas ni. Kalau ada baki, bermaksud nombor ganjil. Kalau tiada baki bermaksud nombor genap. Alhamdulillah sampai di sini saja kelas kita hari ini. Diharapkan murid-murid boleh faham apa yang telah dipelajari. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.